Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, selamat kita bertemu kembali dalam penghayatan kita, kembara kita di alam firman, iaitu menerusi surah Al-Infitar. InsyaAllah kita akan menyambung kembali surah ini dengan menyelongkar dan meneruskan pengembaraan kita, penghayatan kita pada ayat ke-9. Setelah sama-sama kita hayati bahawa pada ayat-ayat yang lalu, Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai Tuhan yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang menciptakan manusia dengan cukup sempurna. Fi ayyi suratin ma syaa rakkabak, yang mana dalam apa bentuk yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan inilah iradah takwiniyah, kehendak Allah bagaimana Allah membentuk kita. Di samping itu yang telah sama-sama kita hayatinya, ada di sana iradah kehendak Allah daripada sudut undang-undangnya, peraturan hidup yang perlu kita lalui agar tangan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan dengan sebaik-baiknya kita dapat gunakan dengan sebaik-baiknya, agar akal fikiran yang Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan dan anugerahkan kepada kita juga dapat kita gunakan akal fikiran ini sebaik-baiknya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, namun tidak semua manusia demikian yang mahu bersyukur di atas nikmat kurniaan Allah, yang mahu menggunakan selain daripada bersyukur, menggunakan nikmat kurniaan Allah ini dengan sebaik-baiknya. Tangan digunakan untuk mencuri, tangan digunakan untuk menganiayai orang, akal fikiran digunakan untuk berfikir dalam perkara-perkara yang bukan-bukan, perkara-perkara yang boleh menimbulkan kemurkaan Allah dan sebagainya. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan, menujukan ayat seterusnya ini kepada orang-orang yang ingkar kepada Allah, orang-orang yang tahu menggunakan tangan, nikmat kurniaan Allah, nikmat ciptaan Allah yang hebat, tapi digunakan tangan ini di jalan yang salah. Allah berfirman, kalla bal tukazzibuna biddin. Bahkan kamu sendiri tidak percayakan adanya hari pembalasan. Bermakna, kerana tidak percayanya hari pembalasan, yang kamu percaya adalah hidup di dunia ini, lepas tu habis, mati dah habis, dah tak ada cerita lagi. Tak ada apa yang dinamakan bi'asah, kebangkitan. Tak ada apa yang dinamakan alam akhirat. Tak ada apa yang dikatakan syurga mahupun neraka. Kamu ini hanya menggunakan nikmat Allah tapi tidak mensyukuri nikmat Allah. Menggunakannya dengan cara yang salah. Allah mengingatkan di ayat yang seterusnya, ayat 10, 11 dan 12. Wa inna alaikum lahafidhin. Padahal sesungguhnya
ada malaikat-malaikat yang menjaga dan mengawas segala bawaan kamu ataupun apa yang kamu buat, apa yang kamu lakukan, apa yang kamu cakapkan. Ada malaikat yang memerhatikan, yang mengawas. Bukan setakat itu aja. Kiraman katibin, iaitu para malaikat ataupun dinamakan makhluk yang mulia ini di sisi Tuhan, di sisi Allah, yang juga ditugaskan untuk menulis, untuk mencatat amalan-amalan kamu, apa yang kamu buat, apa yang kamu cakap. Malaikat mengawas kamu, bukan setakat mengawas kamu saja, malaikat malah mencatatkan. Ialah yang baik, dicatat baik. Yang tak baik, dicatat tak baik. Yang mana para malaikat ini Allah jelaskan pada ayat yang ke-12. Ya'lamuna ma taf'alun. Para malaikat ini ya'lamun, mengetahui. Sebab mereka mengawas, mereka menjaga, mereka memerhatikan, bahkan mereka mencatat. Kamu nak sembunyi macam mana pun, malaikat ini ya'lamun, mengetahui ma taf'alun, apa saja yang kamu lakukan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, di sinilah akidah Islam mengajarkan kepada kita, di samping adanya makhluk-makhluk Allah yang kita nampak, yang boleh kita lihat, kita disuruh beriman. Beriman dengan adanya para malaikat. Para malaikat, makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak pernah ingkar terhadap Allah. Segala apa yang diperintahkan oleh Allah, mereka lakukan. Allah kalau suruh mereka turunkan hujan, mereka akan turunkan hujan. Allah kalau perintahkan mereka ini supaya goncang bumi ini, berlakunya earthquake ataupun gegaran, mereka lakukan. Cukup sekadar umpamanya, sekadar gegaran itu 5 minit. 5 minit lah yang akan mereka gegarkan. Mereka tak pernah akan gegarkan, alamak, sorry lah, terlajak sikit, gegarkan bumi itu sampai 6 minit. Tak. Kita manusia ya mungkin akan ada tersilap. Kadang-kadang malah kita nak panggil kawan kita yang namanya Muhammad, contoh saja, kita terpanggil Ahmad. Tersasul kata orang kan. Tapi malaikat tak akan pernah tersasul. Takkan pernah tersilap. Apatah lagi kalau terlupa. Apatah lagi kalau tak tahu. Apatah lagi kalau McDonald buat tak tahu. Kita manusia mungkin. Apa yang Allah perintahkan, kita mungkin buat tak tahu. Malaikat makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa yaf'aluna ma yu'marun, dalam ayat yang lain Allah firmankan, mereka buat apa saja yang Allah perintahkan. Cabut nyawa orang ni, cabut cara lembut, malaikat akan cabut cara lembut. Si fulan ni, si pailang ni, cabut dengan cara yang santap saja, kasar, malaikat akan buat demikian. Ikut apa yang diperintahkan oleh Allah. Berapa ramai jumlah para malaikat? Allah yang maha mengetahui. Ini semua disuruh kita beriman. Dan adanya malaikat yang Allah firmankan sebagai kiraman katibin. Malaikat yang mulia, yang tugasnya untuk mencatat
amalan, baik ataupun tak baik. Yang sebahagian daripada para alim ulama kita menamakan malaikat ini sebagai raqib dan atid. Ini daripada kecil-kecil lagi kita dah belajar dah. Adanya malaikat raqib, adanya malaikat atid. Ini kerana berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala pada surah Qaf ayat 16 hingga 18. Firman Allah, "Walaqad khalaqnal insan," dan demi sesungguhnya kami telah menciptakan manusia, "wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh," dan kami mengetahui, kata Allah, apa yang dibisikkan oleh hati dia. Apa yang dibisikkan? Kami tahu. "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Sedangkan kami lebih dekat kepadanya daripada urat lehernya sendiri. Urat leher ni, silap sikit, habislah. Kalau tak paralyzed, innalillah lah. Tapi Allah kata kami lebih dekat daripada urat leher mereka sendiri. Ini ayat 16. Ayat 17. إِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٌ. Semasa dua malaikat yang mengawal dan menjaganya menerima dan menulis segala perkataan dan perbuatannya. Yang satu duduk di sebelah kanannya dan satu lagi duduk di sebelah kirinya. Anil yamin, sebelah kanan, wa anis shimal, sebelah kiri, qa'id. Mereka duduk. Maknanya, kita pergi mana-mana pun mereka tahu. Mereka bersama. Ma yalfidhu min qawlin. Tidak ada sebarang perkataan yang dilafazkan. Dalam hati memang taklah. Tapi apa yang dilafazkan, min qawlin, daripada kata-kata, illa ladaihi raqibun atid, melainkan ada di sisinya malaikat pengawas yang sentiasa berada dan menerima serta mencatatkannya. Ini ayat 18 surah Qaf. Kita boleh merujuknya. Maka daripada ayat ini ada yang menamakan malaikat-malaikat yang menulis kebaikan dan kejahatan kita, malaikat yang bernama Raqib dan Atid. Sebenarnya bukan nama lah, tapi ia lebih kepada tugas yang mereka jalankan. Persoalannya, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, untuk apa ya sebenarnya Allah yang bersifat Al-Alim, Tuhan yang maha mengetahui, Al-Khabir, Allah yang maha terperinci pengetahuannya, tahu baik yang zahir maupun yang batin, baik yang dahulu maupun yang sekarang, bahkan yang akan datang. Allah maha mengetahui. Tapi untuk apa malaikat ini diciptakan? Untuk apa malaikat diciptakan sedangkan Allah Tuhan yang berkuasa, Tuhan yang maha mengetahui segala-galanya? Ini dapat kita timba daripada banyak firman Allah, hadis-hadis Nabi dan sebagainya yang dapat kita ringkaskan. Para malaikat diciptakan oleh Allah untuk kita ni manusia menyedari, menginsafi, bahkan beriman bahawa adanya di sana makhluk Allah yang taat kepada perintahnya. Manusia, jin, ada yang Allah perintahkan dia tak buat, tapi para malaikat tidak. Kedua, ada di sana, penciptaan malaikat ini adalah ada di sana makhluk yang ada, tapi
tidak dapat dilihat. Kita tak nampak malaikat apa? Yang ada di kanan dan kiri kita, yang mencatatkan segala amalan kita. Dia nampak kita. Dia ikut kita. Cuma kita yang tak dapat melihatnya. Maka Allah, ini antara hikmah Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan malaikat. Ketiganya, ada di sana makhluk yang diciptakan oleh Allah daripada jenis yang lain. Bukan seperti manusia yang diciptakan daripada unsur tanah. Bukan jin yang diciptakan daripada api. Tapi ada di sana yang diciptakan oleh Allah daripada unsur yang lain. Cahaya. Dan yang keempat, ada di sana makhluk yang mengawal setiap gerak-geri manusia. Kambing dia nak tanduk kambing yang lain, dia sukalah. Tapi kita, manusia, jin, ada malaikat yang mengawal dan mengawas. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Apakah pengajaran yang lebih utama daripada itu? Pengajarannya adalah Allah Tuhan yang Maha Berkuasa. Namun, Allah sebagai Tuhan yang Maha Berkuasa atas segala-galanya, Allah masih mahu membahagikan kuasanya. Walaupun Allah Subhanahu wa ta'ala Maha mengetahui, nak menetapkan sesuatu itu begitu dan begini, Allah Maha mengetahui. Dan Allah Maha Berkuasa. Tapi Allah masih mahu memberikan sebahagian kuasanya kepada para malaikat. Inilah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuhan yang Maha segala-galanya. Maka sedikit iktibar dan pengajarannya buat kita sebagai manusia. Begitulah. Ada keupayaan yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan. Maka keupayaan itu sebagai wasilah, sebagai perantaraan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Mungkin kita sedang berjalan, lalu kita nampak peminta sedekah. Allah Subhanahu wa ta'ala dah tetapkan rezeki peminta sedekah itu melalui sedekah kita, derma yang kita berikan. Rezeki untuk dia menerusi kita. Bukan rezeki itu datang daripada kita, tapi datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, perantaraan kita. Begitulah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. InsyaAllah kita akan menyambung ayat-ayat yang seterusnya daripada surah Al-Infitar ini dalam siaran yang akan datang dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Terima kasih di atas kesudian bersama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.